Ayu, sebab memang dia itu adalah angka benar. Akan jadilah so, untuk soalan Puan Hajar Masyid Kidu, biasanya kalau instrument student kita gunakan skala ordinal, okay, sebenarnya dia gunakan skala lipat ni, dia tidak boleh gunakan terus dapat minta tu terus kepada ujian T. Dia kena konfliktkan dia. Konfliktkan dia, berikan dia data benar. Okay, lepas tu baru boleh digunakan untuk ujian T. Boleh Hajar Siti? Boleh jadi bengkelnya akan tunjukkan kan cara nak tidak sempat. Sebabnya saya rasa patut ditunjukkan sebab kebanyakan daripada siswa-siswa buat skala lipat. Sebab apa? Jadi pengantin kena tunjukkanlah cara macam mana nak konfliktkan itu. Dan kemudian sebelum itu juga mesti tunjukkan cara untuk menguji analisi. Dan itu asas yang mula-mula sebelum kita buat ujian itu. Okey. Untuk itu JPPI mengambil maklum. Mungkin kita buat kalau hari ini, sebab hari ini target saya adalah objektif kan, memang untuk ujian T itu saya kena mahirkan semua orang untuk mencapai objektif saya lah. Tapi untuk yang normality dengan tu JPPI mengambil maklum, kemungkinan kita boleh buat lagi bengkel eh, seperti begini lah, lebih kepada input and lebih kepada kita buat masukan tambahan. Ya, boleh boleh ditanya. Okay, saya juga nak dapatkan pencerahan ya, bagaimana dinamakan proses apabila kita compete dalam SPSS tu menunjukkan bahawa data yang berbentuk ordinal telah ditukarkan kepada data SIM ataupun data data apa tu? Datang nispa. Okey, saya ambil malam, saya cakap ni bos, Dr. Rose, kita ni ambil bahagian, ambil malam, nanti kita akan buat ni, kita buat untuk Assalamualaikum semua. Sebab itu saya buat itu dulu baru kita. Okey, Puan Hashikir. Puan Hashikir. Besok saya nak menerangkan data deskriptif tu, saya akan ajar macam mana nak compute data. Kita ajar secara umum je lah macam mana nak compute data tu sebelum kita buat laporan tentang data deskriptif. Okay. Objektif pengandu sebenarnya nak bagi benda ni sebagai as a basic. Yang untuk explore lebih mendalam tu mungkin kita boleh tanya secara persendirian lah. Dan saya rasa Dr. Nau rasa teruskan tu. Okey, boleh tak apa. Cadangan tu boleh. Apa pun boleh tulis dekat tepi tu. Okey, kita akan ambil maklum. Contoh macam ni, Doktor Anita dah bagi respon, dia akan sudah tunjuk untuk esok lah. Sebab saya takut bila saya buat terlalu banyak yang bukan yang berfokus, objektif saya, isi kandungan yang saya nak sampaikan ikut perancangan kita tak siap. So dia akan lari daripada perancangan dia lah. So apa yang saya rancang untuk hari ni, saya nak settle 4-4 agenti. So untuk esok, masa dia lebih fleksibel. So Dr. Anita akan tunjukkan eh. Okay, saya teruskan. Yang tadi tu eh, membandingkan dua kumpulan cadangan eh. Okay, yang ini contoh yang selalu kita guna pakai adalah eksperimen, menyelidikan eksperimental. Okay, so contoh saya ada satu grup yang kawalan. Okay, saya akan ajar macam biasa. Okay, Dr. Rose adalah satu tenaga pengajar untuk satu kelas lagi. Tapi dia, Dr. Rose ada gunakan treatment. Okay, treatment. So, saya dengan Dr. Rose akan sama eh, serentak aku berjalan. Lepas tu kita nak tengok sampel antara pelajar saya tu, A, sampel A, dengan sampel Dr. Rose tu, sampel B. So, kita buat urgency sampel-sampel padanan. Sebab kita nak tengok, ada tak yang treatment yang kita jalankan, okay, ada tak perbezaan dengan yang kumpulan kawalan. So, kita buat dengan math sampel to test. Okay. Yang ketiga adalah urgency sampel-sampel berulangan. Okey, fair sampel to test. Okey, yang ini membandingkan dua kumpulan pasangan berulangan. Okey, berulangan. Saya akan terangkan satu-satu kemudiannya. Okey, yang keempat adalah urgency sampel-sampel bebas. Okey, membandingkan dua kumpulan berbeza. Yang ini paling senang. Okey, satu dengan empat tu paling senang. Sebab satu tu hanya satu sampel dengan populasi. Yang keempat ni adalah dua kumpulan tu totally tidak ada kaitan. Dia adalah sendiri, berdiri sendiri. So itu
tu kita gunakan independent sample test. So untuk yang kedua dengan ketiga ni, bila kita buat dengan program SPSS kita run, dia menggunakan comparing yang sama. Comparing tu kita akan tunjukkan untuk yang identity lah. Okay, yang ini adalah secara parametric. Kalau bukan parametric, dia akan gunakan ni lah ujian dia. So hari ini kita tidak fokus kepada yang bukan parametric. Sebab bagi saya dalam masa pendek, kita nak buat ni banyak nanti peserta lagi confused. So lebih baik kita buat fokus ni. Okay, objektif untuk hari ini dah kena empat tu, dah boleh tahu. Okay, bila baca SPYC, tahu mana ni ujian tu nak kita pakai. Lepas tu boleh masukkan data and boleh analisis and interpretasi data dan tulis laporan dia. Itu adalah objektif untuk hari ini. So, nak teruskan. Okay, untuk ujian tu ya, satu sampel. Seorang guru, ini saya bagi ini contoh dengan ayat supaya untuk saya faham lah. Seorang guru sekolah A ini mengenal pasti sama ada para pelajar. Okay, N tu ialah bilangan ni, bilangan dia adalah 75. Sekolah B yang menyertai khusus motivasi mewakili tahap umur semua pelajar di sekolah B atau tidak. So, diberitahu bahawa umur kurata bagi para pelajar sekolah B adalah 14.5 tahun. Maksudnya, yang datang sekolah pelajar yang sekolah B tu, yang datang ke sekolah A untuk mengikuti khusus motivasi tu, okay. Min antara yang datang tu adalah 14.5. So, cikgu A ni, cikgu dari sekolah A ni, dia nak tahu, ada tak yang 75 sampel lain yang digunakan ni, dia mewakili populasi di sekolah pelajar tersebut. Ada tak? Semua itu, okay, pelajar dia adalah dalam lingkungan 14.5. So, kita bandingkan sampel yang sekarang ni 75 dengan populasi sekolah B. So, ini dah memang gunakan ujian tu, satu sampel. Okay, untuk ujian tu, sampel-sampel padanan. Okay, sampel kedua yang pilih mempunyai ciri-ciri ni serupa dengan sampel yang pertama. Ini adalah salah satu syarat ni. Bila kita buat penyelidikan eksperimental, ini kena memenuhi. Okay, contoh, okay, umur pelajar tu, okay, lepas tu, so dia punya latar belakang tu kena sama. Supaya tidak ada ralat berlaku lah. Sebab nanti dia ada ralat type error 1, ada ralat type error 2. So, bila kalau kita boleh mengawal, okay, mengawal ciri-ciri ya pada sampel tu, so ketepatan data yang kita dapat tu adalah sangat tinggi. Sebab kita boleh elakkan mengawal type error 1 and type error 2. Dan itu nanti saya akan terangkan ni, nanti di depan. So, ini pandangan ni, okay, contoh tadi saya bagi ialah untuk buat apa yang kawalan dengan eksperimental lah. Satu lagi kita boleh buat. Tak apalah, nanti saya teruskan masa kita buat hands-on. Okay, yang ketiga adalah ujian T, sampel-sampel berulangan. Perbandingan skor min tercapai yang pelajar. Okay, pelajar yang sama, dia mesti pelajar yang sama. Sebelum rawatan atau intervensi, pre-test dan selepas rawatan intervensi, post-test. Okay, catatan ya. Contoh ini adalah sampel bersandar. Pemboleh kerana individu yang sama diuji memberi skor secara pre and post test. Okay, contoh maksud dia sampel ni saya gunakan dia orang yang sama. Contoh Ali, saya gunakan Ali. Macam tadi saya bagi tuan-tuan, puan-puan, rakan-rakan semua buat ujian T. Okay, ini adalah test saya lah. So lepas banking ni, so, contoh banking ni adalah treatment saya. Saya buat treatment ni. Lepas tu habis bengkel, saya akan run sekali lagi. Saya minta, okay, sila ambil. Kalau contoh peningkatan prestasi, pencapaian untuk peserta bengkel ni, maksud dia, okay, tapi satu lagi lah, kena run tengok min dia semua-semua untuk tengok kesignifikan ada tak dia meningkat. Ada tak dia okay, menunjukkan signifikan lah. So, ini adalah sampel-sampel berulangan. Okay, dia guna pakai pelajar yang sama. Ataupun individu yang sama, dia buat ulang. Dia ulang sahaja. Okey, yang keempat adalah ujian T, sampel-sampel bebas. Okey, yang ini yang saya kata paling senang, yang satu dengan empat lah.
Perbandingan skor mean pencapaian independent variable pelajar lelaki dan perempuan. Okey, catatan di sini, sampel tak bersandar ataupun bebas kerana lelaki dan perempuan adalah berbeza. Sebab memang kalau untuk yang ataupun kumpulan contoh yang saya ambil satu, guru besar sekolah rendah, guru besar sekolah menengah. So, nampak dia punya tu memang daripada kategori yang lain. So, kalau dalam penyelidikan, kita anggap dia sebagai ujian T menggunakan jenis ujian T iaitu sampel-sampel bebas. So, ini adalah secara umum. Okey, empat jenis ujian T. Ujian T satu sampel. Kita ambil sampel itu, kita bandingkan mean dia kepada populasi. Ada tak mean untuk sampel itu boleh membuat generalisasi berdasarkan populasi? Ada tak dia sama? Okay. Yang kedua adalah kita buat sampel-sampel padanan tapi mesti memenuhi ciri-ciri yang serupa yang sampel yang kita guna pakai itu. Okay, yang ketiga, sampel-sampel berulangan kepada individu yang sama. Okay, kita buat dua kali, berulangan ialah dua kali. Pre-test and post-test. Okay, yang keempat adalah memang kedua-duanya adalah dua kategori yang tidak berkaitan. Okay, tidak berkaitan adalah berbeza. Contoh macam tadi, untuk kategori lelaki dengan kategori perempuan. Sebab dua-duanya adalah individu yang tidak ada kaitan lah. So kita guna pakai untuk sampel-sampel bebas. Nak tanya ni, setakat ni boleh tak mengikuti jenis ujian T? Empat ujian T ni. Boleh, boleh. Boleh eh, jelas eh. So nanti boleh namakan eh ujian T apa, ujian T yang kedua, tiga, keempat. So saya teruskan. Okay, kita buat satu kajian kes eh. Okay, ini adalah saya ambil daripada buku, buku Dr. Chua. Okay, saya tuliskan secara ringkas eh, yang ini yang kita akan lihat. Ini untuk nanti anda kontrol perempuan boleh tengoklah. Kajian kes tentang ujian untuk sampel-sampel bebas. Okay, saya ambil satu contoh. Seorang pensyarah mendapati bahawa pelajar-pelajarnya dalam dua bidang kekhususan. Satu ialah teknologi maklumat dan satu lagi ialah inovasi digital. Okay, saya ambil contoh sebab saya dengan Puan Hajar Siti Anida, orang teknologi, saya ambil contoh macam inilah. Mempamerkan pemikiran kreatif yang berbeza semasa membentangkan projek kerja khusus. So, saya nak tengok eh, dua kumpulan pelajar saya, khusus teknologi maklumat dan inovasi digital. Okay. Beliau melaksanakan kajian bagi menafasi perbezaan pemikiran kreatif antara kedua-dua kumpulan pelajar tersebut. So, ini adalah satu situasi. Kes yang kita nak kaji ini adalah situasi dia. Soalan kajian dia, adakah terdapat perbezaan skor-skor pemikiran kreatif antara pelajar kekhususan teknologi maklumat dan inovasi digital? Okay. Untuk kes ini, pengkaji telah menetapkan aras signifikan. Okay. P-value adalah kurang daripada 0.05. Okay. Iaitu hanya membenarkan larat 5% sahaja. Ini bermakna perbezaan antara mean ni dalam populasi hanya membenarkan larat sebanyak 5%. Sekiranya data kajian menunjukkan perbezaan itu lebih besar daripada 5%, maka perbezaan tersebut dikatakan tidak signifikan. Maka pengkaji gagal menolak hipotesis null. Sebab hipotesis null ialah dia menjelaskan tidak ada perbezaan yang signifikan. So maksud dia sama. Okay. Sama adalah hipotesis alternatif. Kenapa selalu pengkaji suka menggunakan hipotesis null? Sebab bila tidak ada perbezaan yang signifikan, so memang kumpulan A, kumpulan B tak sama, that's it. Tapi kalau kita gunakan hipotesis alternatif, maksud dia menunjukkan perbezaan yang signifikan. Then kita kena jawab, apa perbezaan dia? Dari mana persepsi ni? So untuk mudahkan penerangan untuk penyelidikan, selalunya pengkaji menggunakan hipotesis null. Sebab hipotesis null tu memang menjelaskan sama ada, dia akan terus tidak ada perbezaan signifikan. Ini yang ayat yang kita guna pakai. Setiap kali kita nak buat hipotesis null, okay, kita guna pakai yang ini.
So kalau data yang kita dapat daripada ujian T itu significant, then kita kita akan menolak sebab memang ada menunjukkan signifikan dua kumpulan ni, kita tidak boleh kata dia sama sebab p value okay, kurang daripada 0.05. tapi kalau kita buat okey, apa p value yang kita dapat lebih besar daripada 0.05, maka kita menerima sajalah. Maksud dia memang sasarlah kumpulan A dengan kumpulan B itu menunjukkan tidak menunjukkan perbezaan, sama saja. Okay. So, hipotesis kajian yang bahagian ini saya nak menerangkan one tail and two tails, satu hujung dengan dua hujung. Hipotesis kajian boleh ditentukan dalam dua bentuk, berarah atau tidak berarah. Sekiranya pengkaji tidak dapat meramal kumpulan pelajar yang skor pemikiran kreatif mengatasi kumpulan yang satu lagi, so saya ada dua kumpulan. Saya boleh jalankan berarah. Maka hipotesis tidak berarah, ujian dua hujung akan dikemukakan. So kalau tidak pasti ataupun dalam statement yang kita tulis tu, kita buat secara umum sebab kita tak tahu mana satu yang kita tidak dapat meramal, kumpulan mana satu yang boleh menunjukkan kehebatan dia banding dengan satu kumpulan yang lain. So kita akan buat hipotesis tidak terarah. So kebiasaannya penyelidikan banyak menggunakan hipotesis tidak terarah, iaitu ujian dua hujung. Okey? Dua hujung. Okey, saya akan tunjukkan. Ini adalah hipotesis tidak terarah. Tidak terdapat perbezaan, sepatutnya tidak terdapat perbezaan yang signifikan antara skor-skor mean pemikiran kreatif kedua-dua kumpulan. So HO dia adalah mu 1 sama dengan mu 2. So ini adalah raja yang menunjukkan ujian dua hujung menggunakan aras signifikan p value kurang daripada 0.05. So kita akan lihat ini adalah dalam ringkungan normal di mana bila kita campurkan 0.025 dengan 0 sebelah kiri dengan sebelah kanan, dia akan jadi 0.05. So 0.05, okay, dalam peratus dia akan jadi 5%. Dan dalam bell shape ni, dia akan jadi 95%. Maksud dia, apa-apa data yang jatuh kepada 95% ni, dia dianggap sebagai normal. Manakala yang jatuh kepada luar 0.025 sebelah kiri dengan sebelah kanan, dia akan dianggap sebagai outliers. Okay, outliers. Nanti saya akan tunjukkan video sangat menarik yang saya dapat daripada YouTube. Nanti saya akan tunjukkan satu-satu dan saya terangkan. Okay, so ini menunjukkan kawasan penolakan hipotesis null. Contoh kalau masa kita buat kajian, kita bagi instrumen kepada responden atau sampel. Bila kita key in data mentah tu ke dalam program SPSS, pertama kita kena run normality. So bila kita buat plot graf tu, okay, kita akan nampak dia macam jawapan mentah tu yang kita key in tu, dia akan di sebelah dekat-dekat dengan garisan panjang tu. Tiba-tiba daripada jauh kita nampak ada 2-3 titik daripada atas ke bawah ke tak kira mana-mana. So itu adalah outliers yang data dia sangat-sangat pelik. Sangat-sangat pelik. So kemungkinan selalunya kalau kajian, kenapa kita nak gunakan contoh saya ikut yang Morgan punya tu, populasi dia adalah 1000. Saya perlu ambil 250 sampel. Populasi ialah 1000. Sampel perlu ambil 250 untuk memenuhi syarat. Okay. So saya akan ambil mungkin dalam 300. Saya akan lebihkan 50. Kenapa? Sebab akan ada outliers berlaku. Maksud dia data dia, kita akan nampak masa kita buat compute tu ataupun kita run the normality,
dia adalah data yang terkeluar daripada normal. Maksud dia is 5% daripada bell shape ni. Okay, bell shape ni. Okay. Bell shape ni. Dia adalah outliers daripada 0.025. Tapi kita tidak pasti apakah dia punya itulah. So, ini saya nak kaitkan dengan, okay, saya habiskan satu lagi. Kalau untuk hipotesis berarah, okay, hipotesis berarah, skor mean pemikiran kreatif kumpulan 2. Maksud dia inovasi digital tadi tidak mengatasi skor mean teknologi maklumat. Maksud dia saya punya teknologi maklumat lagi lagi hebat daripada yang inovasi digital lah. So saya akan gunakan one tail, hujung satu. Ni adalah hujung satu Maksud dia 5% sebab ini mewakili satu is inovasi digital, satu ialah teknologi maklumat. Dan saya tahu yang ini memang saya meramal. Saya kata yang teknologi maklumat kumpulan tu adalah lebih kreatif kerja khusus dia banding dengan yang inovasi digital. So saya akan gunakan ujian satu hujung. Okay, so aras sama. Okay, signifikan dia 0.05. Okay, satu lagi skor mean pemikiran kreatif kumpulan satu tidak mengatasi. Maksud dia ini inovasi digital lagi hebat daripada teknologi maklumat. Ini sama. So ini adalah satu sebelah kanan, satu sebelah kiri. Ini adalah hipotesis berarah. Ini hipotesis tidak berarah. So setakat ni boleh ikut tak? Boleh. Boleh Jelas Okay. So bila ujian T, ramai pengkaji akan sebut. Tapi dalam penulisan laporan dia tidak dilaporkan sama ada ujian satu hujung, dua hujung, tidak. Tapi kita baca daripada statement yang dia tulis pelaporan tu, kita boleh tengok. Okay, dia gunakan ujian dua hujung. Selalunya pengkaji akan gunakan two tails. Okay, dua hujung Okay, sebab dia akan ambil kedua-dua sebab kita tak pasti mana satu yang kita tidak meramal lah, mana satu yang lebih baik daripada satu kumpulan lain. So kita akan gunakan hipotesis tidak berarah iaitu two tails. Okay, type one error, ralat jenis satu berlaku apabila seorang penyelidik menyatakan bahawa hubungan atau perbezaan wujud, maksud dia terdapat perbezaan yang signifikan yang ini, meskipun dia tidak wujud. Tapi pada hakikatnya dia tidak wujud. Ini memaksud tidak betul menolak satu hipotesis nol meskipun hipotesis tersebut betul. Kadang-kadang data ni dia sangat pelik tau. Apa yang berlaku pada hakikatnya adalah sepatutnya data yang kita dapat tu adalah tidak signifikan. Tapi kita dapat data signifikan. So maksud dia telah berlaku sesuatu dalam proses kita menjalankan penyelidikan. Dia ada variable, okay, pemboleh ubah yang telah mempengaruhi. Contoh, kenapa saya kata saya nak gunakan sampel yang daripada ciri-ciri yang sama. Saya ambil pelajar A, umur dia 15. Okay, pelajar B umur dia 10 tahun. Saya runkan dua-dua ni sebagai sampel saya. Sepatutnya terdapat perbezaan yang signifikan berlaku di mana dengan umur yang 15 tu sebab dia 5 tahun lebih senior daripada yang 5 tahun junior tu, kemungkinan besar. Okey, saya anggapkan dua-dua ni adalah pelajar yang sederhana So penguasaan contoh pada satu skill tu adalah lebih baik daripada yang 10 tahun sebab umur dia dah 5 tahun lebih tua daripada pelajar tu. So penyelidik tu gunakan, dia tidak mengawal pemboleh ubah. Ciri-ciri sampel tu tidak sama. So dekat sini dah berlaku rarat jenis satu. Walaupun secara kebetulan dia dapat data tu yang menunjukkan memang tidak ada perbezaan signifikan. Tapi dia terlepas pandang sampel yang dia pilih tu tidak memenuhi ciri-ciri yang serupa. So telah berlaku type 1 error, rarat jenis 1. So is yang berlaku lah. Okay. Manakala untuk type 2 error iaitu rarat jenis yang kedua, apa berlaku apabila seorang penyelidik menyatakan bahawa hubungan atau perbezaan tidak wujud.
Dia kata so tidak ada signifikan, so maksud dia dia akan menerima hipotesis nol lah. Meskipun sebenarnya dia wujud, ini bermakna menerima hipotesis nol itu meskipun hipotesis tersebut salah. So kalau buat statistik, tidak boleh lari daripada type 1 error dengan type 2 error. Kita boleh mengurangkan okay, risiko berlaku type 1 error dengan type 2 error dengan mengawal pemboleh ubah variable seboleh yang mungkin. Kalau dah kata syarat ni, kita ikutlah syarat tu. Sebab daripada method yang kita gunakan, sampel yang kita gunakan, pembaca boleh meraman. Ini tak betul ni. Dia kata dia gunakan, ini pelajar dia 15 tahun, ni 10, mestilah yang 15 tu lebih baik daripada yang 10. Sebab 10 tu dia belum ada pendedahan, dia belum ada pengalaman. So berlakulah type 1 error. So nampak tak? So sangat penting untuk buat satu design research, semua ciri-ciri tu kita kena penuhi. Kalau tidak, secara statistiknya dia akan berlaku type 1 error dengan type 2 error. Okay. Duk Tengah tanya, yeah, Duk Tengah tadi kita kena mengawal pemboleh ubah. Itu yeah, betul. Macam mana cara dia? Ah, cara dia seperti yang tadi saya sebutkan, untuk ujian T, dia kata, contohlah, dia kata saya buat yang pair, yang ujian T, sample-sample pair. Saya gunakan saya dengan Dr. Rose, saya banding. Saya gunakan kelas kawalan, saya lah. Saya guna kelas saya itu adalah 2 PPSMP. Dr. Rose dia gunakan 1 PPSMP. Okay. So saya nak banding. Macam mana saya nak bandingkan? Sedangkan 1 PPSMP tu dia dah setahun lebih tua ataupun senior daripada yang saya punya 2 PPSMP. So daripada pemilihan sampel tu, saya telah berlaku type 1 error. Nampak? Sebab ciri-ciri pemilihan sampel tu dah tak betul. So pemboleh ubah daripada ciri-ciri pemilihan sampel tu tidak memenuhi syarat lah. Sebab kalau ikutkan, dia kata mesti memenuhi syarat ciri-ciri sampel yang sama. Ataupun contoh, saya buat satu kajian, saya kajian tu saya gunakan budak-budak kampung. Satu kajian saya gunakan budak-budak bandar. Penggunaan teknologi teknologi. Saya buat, lepas tu saya run. Okay. Kita sedia maklum kalau bandingkan secara umumnya, pelajar-pelajar bandar ni dia ada sangat apa, senang untuk dapat data, infrastruktur sangat bagus. Sedangkan okey, saya tak nak guna kampung lah, saya gunakan pendalaman. Anak-anak asli Dr. Bahiyah. Okey. So dalam pendalaman, saya dah tengok satu video yang dikongsi oleh Tuan Haji Fuad Aris Cik Fuad Aris yang dia kata dia pasang tiang panjang untuk mendapatkan wifi. Okey, wifi dia akan letak dalam handphone dia, dia letak dalam satu botol plastik, lepas tu dia ikut dan dia naik kepada satu tiang yang sangat tinggi. Okey, untuk membolehkan dia akses wifi menghadiri contohlah kuliah Google Classroom contoh. So bandingkan seorang pelajar yang di bandar, senang saja, wifi laju. Okey, pakailah bukan streaming, sekarang pakai apa? Fiber optik, lagi laju. Klik-klik, oh, terus semua dapat. So, saya nak buat kajian tu adalah tentang penggunaan teknologi. So, kita cuba bayangkan seorang pelajar, okey, daripada pendalaman, okey, contoh seorang pelajar daripada bandar. So, ciri untuk sampel yang kedua sampel tu tidak sama. So, bila saya baca kaedah pemilihan sampel, saya dah sendirinya saya akan menimbulkan kemusykiran. Macam mana nak banding? Sedangkan satu budak satu pendalaman, satu adalah bandar. So kita tak kira pelajar tu sama ada dia mahir atau pandai apa. Tapi daripada infrastruktur sendiri, dia tu dah pelajar pendalaman tu dah menunjukkan dia ini kurang sesuai, sebab bukan dia tak pandai, tapi sebab tak bagi dia kegunaan data atau internet tu. So itu boleh berlaku type 1 error. Data yang kita buat-buat-buat, memang tidak terdapat perbezaan walaupun dia pendalaman. Ini bandar, tapi type 1 error dah berlaku. Sepatutnya
sorry, type 2 error. Sepatutnya dia terdapat perbezaan signifikan, tapi kita dapat dia tidak terdapat signifikan. Hajar Azian boleh? Boleh, boleh faham. Okay, so kita teruskan eh. So ini adalah untuk saya kaitkan eh, untuk ujian dua hujung dengan satu hujung, dan saya kaitkan dengan type 1 error and type 2 error. Okay, so kita akan teruskan. Okay, maksud dia dah hampir tamat untuk yang tadi eh, secara umum. Yang ini dah masuk kepada pelaporan analisis ujian T. Okay, bagi statistik inferensi, sampel kajian dipilih secara rawak daripada populasi kajian. So ingat eh, inferensi mesti secara rawak. Kalau kita nampak pelajar kita, dia pilih, saya nak ambil ni lah, senang lah saya ni. So tidak secara rawak, maka dia tidak memenuhi syarat untuk statistik inferensi. Kita jangan bagi dia buat ujian yang inferensi. Sebab pembaca akan baca, oh kaedah dah salah ni, pelajar ni dia ambil suka hati dia. Tak boleh, dia kena secara rawak. Macam mana secara rawak? Contoh eh, satu kelas tu ada 30 orang. Saya kata saya nak bagi instrumen. Okay, selalunya pelajar PSMP kita eh, dia pergi ke sekolah. Sekolah ni contoh eh, dia ada tahun 3, dia ada 10 unit. Eh, tak bolehlah dia kata dia pergi ambil 3 merah. Sedangkan 3 merah ni adalah pelajar, murid-murid yang pandai. Okay, yang pandai. Sekejap eh. Jadi, please, cik pun bincang. Okay, minta maaf eh. Suami saya cakap telefon. Saya takut ada gangguan. Saya minta dia masuk bilik. Okay, kita sambung eh. Sampai mana? Okay. Pelajar kita pergi ke sekolah nak buat kajian. Dia ada 10 unit. Dia nak ambil satu kelas merah tu. Guru besar beritahu, Liu, you pakailah yang merah tu. Pertama, merah tu pandai. Kedua, you tak ganggu kelas saya yang lain. Tapi tidak berlaku secara rawak pemilihan sampel. Sepatutnya contoh eh, 10 unit tu dia ambil 2, 2, 2, 2, 2, 2. Contohlah. So 10 unit dia dapat 20 pelajar. Itu adalah secara rawak. Sebab dia ambil secara random daripada populasi. So Puan Azian, ini adalah populasi eh, untuk yang tahun 3, 10 unit. So saya kata itu adalah populasi. Bagaimana pemilihan sampel? So saya ambil 2, 2, 2, 2. 2 pun saya ambil secara random tau. Senarai nama tunjuk saya 30. Saya pun bulatkan. Okay, saya nak ambil nombor 3. Okay, saya nak ambil nombor 35. So 2 tu secara rawak, dan secara rawak daripada populasi tu. So itu menunjukkan pemilihan sampel okay, memenuhi syarat statistik inferensi. Okay. Semasa melaporkan keputusan analisis, jenis ujian termasuk yang 4 yang tadi kita sebutkan tu, kita tidak nyatakan. Tapi pelaporan tu ada 4 yang perlu dilaporkan. Okay, pertama, nilai ujian T. Okay, iaitu T. Ini adalah simbol dia sebab nanti saya akan gunakan satu sampel, satu contoh. Aras kesignifikanan, ini adalah P. Size sample adalah N. Dan score mean adalah mean dan standard deviation. Okay, ini adalah satu contoh di mana bagi sampel kajian ini, okay, sampel kajian ni, size sample adalah 216 pelajar. Kumpulan pelajar sains, okay, mean dia adalah ini, standard deviation ini, dan ini adalah bilangan pelajar ni adalah 141. Secara signifikan memperolehi skor inferensi yang lebih tinggi daripada kumpulan pelajar sastra. So ini adalah mean, standard deviation dengan bilangan dia. Okay, kita akan nampak T, okay, iaitu nilai ujian T ni dekat kurungan tu ada 214. Okay, untuk 214 ni adalah darjah kebebasan. Okay, degree of freedom. Ini adalah formula dia di mana untuk N1, contoh N1 adalah pelajar sains, N2 adalah pelajar sastra. So N1 tolak 1 dan N2 tolak 1. So total kita ada 216, kita tolak 2 dia akan jadi 214. So kita perlu masukkan nilai T, okay, kurungan degree of freedom eh, iaitu darjah kebebasan lah. Okey, darjah kebebasan ni adalah satu angka di mana menunjukkan eh, contoh eh,
kalau saya bagi satu statistik yang di mana saya kata okey, ada dua kumpulan. Okey, mean kumpulan adalah 0.3 contohlah. Mean kumpulan B kita tak tahu, tapi kita ada mean keseluruhan. So kita, okay, orang matematik macam Hajah Azian senanglah. So dia akan jadi, contoh okay, saya bagi mean yang angka bulat lah senang. 5 campur, okay, yang tak tahu tu saya letak X, sama dengan, okay, nilai mean itu adalah 3.5 contoh. So kita akan gunakan statistik, formula matematik untuk kira. So kita dapat yang kumpulan kedua, berapa mean dia. So degree of freedom ni, darjah kebebasan ni adalah kita tidak tahu berapa kemungkinan, berapa nilai T ni, tapi kita ada, ni adalah berdasarkan formula dia, ada 214 yang contoh kemungkinan kombinasi yang berlaku. Okay, minta maaf yang ini kalau darjah kebebasan nak cerita macam panjang lah. So saya pendekkan saja. Pendekkan, ini adalah formula. Kalau dia satu kumpulan senang, N tolak satu. So iaitu contoh kalau kumpulan tu ada 216 orang, dia hanya namakan satu sampel kumpulan pelajar sains saja. Maka dia akan jadi degree of freedom, DF dia akan jadi 215. Tapi sebab ni ada dua kumpulan, so dia kena tolak satu dan tolak satu. So this is the darjah kebebasan. So ini adalah semasa kita nak buat pelaporan analisis ujian T. Okay, untuk buat pelaporan lah. So kita balik. Ini adalah. Boleh tanya? Boleh. Silakan. Apa maksud negatif tu? Negatif ni. Negatif 1.524 tu. Okay. Dr. Ros boleh bantu nilai T untuk negatif ni. Saya tak mendalam tentang nilai dia di sini. Negatif. Siapa boleh bantu dalam kumpulan kita hari ni? Ini kalau tak silap merujuk pada yang graf tadi, negatif ni dia ada bahagian negatif side tadi tu. Oh, maksud dia seperti biasalah, kosong adalah tengah, negatif adalah sebelah yang kiri. Belum kiri. Okey. Sebelah kiri. So maksud dia sama macam biasalah. Negatif dia akan T tu jatuh kepada negatif 1.524. Maksud saya apa tafsiran dapatan itu kalau negatif? Okay, tafsiran untuk nilai ujian T tu maksud dia lebih pencong kepada our left hand is apa? Kanan. Ya, yeah, skewed eh. Skewed eh. Maksud dia okay, negatif ni selalu dia menunjuk pencong ke kiri atau pencong ke kanan. Lebih kepada nilai tu. Skewed to the left. Puan Azian, betul eh? Dia menunjuk kepada dia akan ke kiri atau ke kanan. So, sebab kalau ikut yang graf taburan normal, dia adalah tengah-tengah. Tapi bila dia berlaku pencong kiri, okey, dia akan jadi negatif. Pencong kiri dengan kanan saya left and right. Negatif is left or right? Left kan? Okay, left. So dia akan pencong ke left. So kalau dia tak ada negatif, dia jadi 1.524, dia akan masuk dia kebanyakan. Kita kena tengok paksi Y dia lah. Paksi Y apa dia punya tu. Kumpulan pelajar tu. Okay, dia menunjukkan kumpulan. Oh, yang ni saya tak tulis apa dia punya scenario dia. Hanya skor inferensi yang lebih tinggi sahaja. Okay. Kemungkinan kita akan rujuk balik sebab ini adalah semua input untuk ujian T. So nanti bila kita buat mana kita akan rujuk balik. Ngau dah cuba buat dalam jadual banyak dalam jadual. Sebab bagi saya, untuk saya sendiri, saya lebih suka tengok dalam bentuk jadual sebab dia boleh tengok secara holistik. Ini adalah salah satu pemikiran computationing. Di mana dia dipecahkan kepada bahagian-bahagian kecil. Okey, untuk kita lihat secara holistik, kita buat perbandingan. So kita lebih faham. Kalau saya buat slide satu persatu, kemungkinan dia akan jadi, sekarang ada 10 saja. Kemungkinan dia akan jadi dalam 30 paling kurang.
So susah nak kita kaitkan diskretik ni, tengok balik inferensi. So macam mana nak? So saya buat dalam jadual. Saya rasa jadual ni sangat membantulah masa kita nak tengok macam apa dia parametrik, bukan parametrik, diskretif, inferensi. Lepas tu nak bandingkan empat test ni, apa yang nak gunakan. So saya rasa harap dia membantulah. Ini adalah berdasarkan individu secara personal. Dia bantu saya lah. So saya harap dia memberi sedikit manfaat kepada rakan-rakan semua untuk recall balik. Okay. Yang ini saya rasa semua dah tahu. Just hari ni kita recall balik apa yang pernah kita belajar. Okay. Kita teruskan untuk kita punya GC. So first dan. So kita masuk kepada sini eh. Okay, saya nak terangkan sikit eh. Dalam GC kita, saya tulis bahan rujukan ni, kita ada, saya sangat suka kepada my personal sangat recommend rakan-rakan semua tengok suara sangat tak jelas eh. Jelas tak? Okay. Terang. Jelas. Terang, okay. Kita tengok sama-sama boleh sebab sangat bagus. Saya sangat-sangat suka. So saya share, kita tengok sama-sama eh. Tak dengar suara video tu lah dekat tengah. Oh, ya ke? Tak dengar eh? Okay. Maksud dia saya perlu kuatkan saya punya speaker eh? Betul? Rasa check setting kot ke? Setting. Cuba kuatkan speaker dulu. Setting dah. Okey, tak apa. Cuba kuatkan dulu. Saya pakai ni. Saya takut nanti saya terkejut dengan suara kuat. Apa-apa. Saya ni. Saya cabut. Sorry sekejap. But enough of that. What is the purpose of a t-test? Okay, dengar. Okay, kita semula Sorry kita semula. Minta maaf sangat-sangat. Good afternoon, this is Mr. McGee with IB Biology. And today I'd like to talk to you about one of the most fundamental and important statistical tests in all of science. And that is a student's t-test, also known as a t-test for short. Well, what is a t-test? We don't need to get too far into the background, but it was first invented in 1908 by a gentleman named William Seeley Gozet. He worked for the Guinness Company in Ireland, and they were testing different varieties of barley. And he wanted to know, was there a significant difference in their experiments? And to eliminate bias, he created the t-test. Because he wasn't allowed to use his real name when he published it, he used a pen name and called himself Student. And to this day, we call it Student's t-test rather than Gozet's t-test. But enough of that, what is the purpose of a t-test? It actually has one simple purpose. It looks for significant difference between two sets of data. And that's all it does. It eliminates our bias when we write a conclusion and tells us, is the data significant or not significant? For example, I have my class gradebook, and if we were to look at it, one of my classes has an 80% average, but another one of my classes has an 83% average. Some people may say that that is a significant difference, and some people may say it's not very significant. The problem is, in science, we want to be objective. We want to eliminate our bias, and we want one mathematical number that'll tell us, is the 83% significantly larger than the 80%? And it helps us get rid of that bias. Now, there's no question that the 83% is larger, but when we look at all the students, it could be just because there's a couple outliers in the other class dragging down the average and thus not rendering the other class significantly worse. So that's why we do the t-test, is it allows us to get rid of this middle schooler mentality that you just look at the mean to see if something is larger or not. We, in the greater, I would say the more advanced sciences, we don't just look at the mean anymore. You want to get rid of doing that. We want to look at t-testing to see, is there a significant difference? And what a t-test is going to do is it's going to give us a critical value. It's going to give us a probability. And we call this a p-value.
Now, what we're looking for is the data significantly different, or is it just random and it's not really much different after all? What we want is a critical value. What we want is a value that is smaller than the critical value of 0.05%. What this means here, or I should say just 5% or 0.05. What this critical value indicates here is that there is a less than 5% chance that the data is random, but greater than 95% chance that the data is significant. What if you had a p-value that was greater than 0.05? Well, what this is saying is that you have a greater than 5% chance that the data is just random and less than 95% confidence that the data is truly significant. And so when you calculate your t-test, you're looking to see is it greater or less than the critical value, because this indicates the probability that the data is just random and that there's no significance. So we want as much confidence as possible. We want a very small p-value to tell us it's not random, it's actually significantly different. Let's take a look at an example here. Let's say you did a calculation and you found, let's say you did a p-value of 0.52. Is that significantly different or not? And the answer is, it is not significant. This means there is a 52% chance that the data you have is random and only a 48% confidence that the data is significant. Now, it is possible that there is a significant difference, but 48% is not an acceptable standard in science. We want a 95% confidence interval when you look at scientific studies. We want greater than 95% confidence. So how do we look into this a little further? Make sure you understand what a bell curve is. It is a normal distribution of data, and you can see there's usually a mean right around the peak, and there are the outliers on the outside. A standard deviation is nothing more than the normal spread or the normal volume of data that occupies from the mean. So most people, when you look at data, they fall within this range, 68%. And 95% of your data would fall within this range here. Anything outside of that is actually our what we would call an outlier. So I'll put this down here. You don't need to worry about these numbers, but just be aware that anything in these ranges is usually considered normal. Let's say you were to look at the average height of people in a classroom. You would find most people fall within two standard deviations from the mean height. But of course, there are always some outliers that are there as well. And this accompanies 99.9% of the entire class, because there are even greater outliers out there. What a t-test does is it looks at not only the mean, but the spread of our standard deviation. And we ask ourselves, two fundamental questions before we do a t-test. Are you conducting a one or two-tailed t-test? And is the data paired or unpaired? Well, let's look at that first question. Is the test one or two-tailed? What we mean by that is really how open-ended is our hypothesis or our question that we're asking. Let's say I was looking at a height difference between girls and boys. If I asked the question, is there a significant difference between the height of girls and the height of boys? I'm making it a very open-ended question, and I could look for an answer in either direction that girls or boys could be taller. But let's say I rephrase that same question, saying boys are significantly taller than girls, or are boys significantly taller than girls. Now I've opened the question, or I've closed the question in one direction, and that means that we are doing a one-tailed t-test. So likewise, if I was looking at my grade book, if I asked the question of does second block have higher grades, or more significantly higher grades than first block does? That's a one-tailed question, because I'm asking it in relation to second block. But on the other hand, if I rephrase the question and said, is there a significant difference between first and second block? Well, now, again, we can look in either direction,
and our hypothesis or our question is more open-ended than it was initially. And so that would become a two-tailed t-test. So make sure you ask yourself, are you conducting a one or two-tailed t-test? And then the next one, is the data paired or unpaired? To prepare this, I have two separate tables here, and let's look at the data. Suppose a class went out and they sampled their heights from the students, and you got boys' heights right there and girls' heights right there. What pairing means is that these two sets of data would be linked in each row. And in this case, there is no linkage here. This is actually going to be unpaired. And I'll show you what I mean by pairing here in this table. Let's say we looked at boys' heights, but we're looking at the same boy at age 5 and at age 15. Well, if you think about it, these are paired. This data corresponds to the same individual. Let's say his name is Jonah. And let's say this boy's name is Zach, and this boy's name is Elliot, and this boy's name is Sam. As you can see, it's paired data. You wouldn't want to switch the table around at all because the numbers need to be lined up with each other. This is what we call paired data. So again, unpaired data doesn't correspond to anything. The numbers can be swapped arranged largest to smallest even. For instance, I'll do this here, arrange it largest to smallest. And you can see I just made the girls' data largest to smallest, and it doesn't really matter because it's not linked with any of the boys. But if you can't do that with the other table, because they're paired and it would affect your results or the meaning of it if you were to arrange these differently, then it would be paired. And that's really just something that takes some getting used to, but it's really quite a simple concept. So again, ask yourself, is it one or two-tailed? And is your data paired or unpaired? Let's look at some examples of this here. This is test scores I gave at the beginning of my class. And I call it a pretest. I later give the exact same test to the same students, and we call this the post-test. So if you take a look, this student got a 32%, which is pretty bad, but he got it at the beginning of the year before he learned anything. Later, he got a 96%, which is obviously really good. So ask yourself those questions. Is the data paired or unpaired? And the answer is this is paired because this belongs to one student here. And again, I could put a name here. Let's say this is Josh. And let's say this belongs to a girl named Sally. And this belongs to a girl named Sarah. Just making names up on the spot. But if that's the case, and they belong to their respective sample here, this is paired. So we answer that question. The next part we want to ask is, we want to ask ourselves, are we doing a one or two-tailed t-test? And here's my question I'm asking. Is there a significant difference between the test scores at the beginning and end of the year? Because I'm just asking, is there a significant difference? This is going to be actually a two-tailed t-test. On the other hand, if I was to ask the question, did the end of the year perform significantly better than at the beginning, then we are doing a one-tailed t-test because we would be just looking at the end of the year test. But because we asked it open-ended like this, it's going to be a two-tailed t-test. And again, that means we are looking, as a two-tailed t-test, we can look in either direction for the answer. So let's go ahead and do a t-test. I'm going to click on an open cell. You can click anywhere you want. I already filled this p-value in there a while ago. And click up here on function. You're going to have to come under here and look up statistical tests. But because it's under my most frequently used, I just come here and go to t-test or t.test. I'm on Microsoft Excel 2013, by the way. Do your t-test. You want your two sets of data. Array 1 will be our preset, and array 2 will be our post-set of data. We said this is going to be a two-tailed t-test, and we said this is going to be a paired test as well because the data is paired. And that means we're going to enter 1 for the code down here. Our p-value is 1.6975 times 10 to the negative 24th power. Now, I'm not going to, I guess I can do this real quick.
don't know if that's the exact number of zeros, but if you take a look at it, this is a really small number. And ask yourself, is our p-value significant or is it not? And the answer is, this is very significant. We have an extremely low probability that the data is just randomly like this. And we have an extremely high confidence, greater than 99.999% confidence that the data is significantly different, which is good because it means my students actually learn something throughout the year. Let's look at another set of data here. These are some grasshoppers. We did some measurements. We weighed the grasshoppers, and we're asking ourselves, is there a significant difference between the mass of the male and the mass of the female grasshoppers? Okay, lepas audio ni kita rest. This is what we got on the distribution. They look about the same, and one person may say, well, the males were higher on average, but again, we don't care so much about the mean. We want the t-test to tell us were the results significantly different or not. So again, to do this, we click on a cell anywhere you want. I just happen to put the p equals there just for demonstration purpose. And again, you go here to your statistical test, or it will already be under your most recently used t.test, and you highlight your two sets of data. I'm going to highlight all my males. Make sure you do not highlight your mean or standard deviation if you have that in there, just the raw data. Then you go to array two and you highlight that. And the question is saying, is there a significant difference between them? That is a two-tailed question. Again, if we were to reword it and say, are the males significantly larger? That would be a one-tailed question. But we're not. We're just asking an open-ended question like that. And then as far as the type, we're asking, are they paired or unpaired? And if you take a look here, would we put a name or something specific over there? Can we rearrange the numbers and would it affect the meaning of our results? And the answer is no. These are not paired together. We just went out and got a random, I think, 20 samples from each male and female. And it doesn't matter what order they're in. They really don't correspond at all to each other. This is unpaired. And if you look here at our key, unpaired is going to be 3. So we're going to enter 3 down there. And therefore, our p-value is 0.08, rounded roughly. Ask yourself, is that a significant difference? Are the males or females significantly different than the other? And the answer is no. There is no significant difference. There is a probability of about an 8.3% chance that the data is random, but an almost 93-94% chance that the data is significant. But in science, we want that 95% confidence interval. Okay, this here is simply not to the threshold. Let's look at another set of data. Oh, and by the way, for a t-test, you need a minimum 10 samples in order to conduct this. So luckily we have more data there. I have a lot more than 10 samples here, so we're going to too, but take a look at the gradebook. Two different classes I have, first and second block. I didn't label it appropriately up there, but the question is there a significant difference between the final grades of first and the final grades of second block? And of course, that makes it a two-tailed question that we're asking. And ask yourself too, is this a paired t-test? Are these numbers paired to each other? Would they correspond to any name or any value over there? And the answer is no. In fact, if you look at it, I've already arranged everything from smallest to largest. So it really doesn't matter. They are not paired together. The numbers are just kind of thrown in there in any particular order. So notice their averages. It looks like my second block did better on their average, but we don't care what the mean means. We want a t-test to tell us the value. Go here again to t-test, and we highlight our array one, which is just our raw data for our first class. Notice this class doesn't have as many students in it, and that doesn't matter. As long as you have 10 students or 10 samples for whatever data set you have, you will develop a nice enough bell curve to make your t-test more accurate. I'll highlight my array two. And again, we were asking a two-tailed question because we're just saying, is there a significant difference? If we were to ask, is second block significantly better than first block, then that would be one-tailed, but we're not asking that. And of
course, this is unpaired, and that means we're going to use 3. And by the way, if you look closely here at this 2-sampled equal variance, that is a rare example. We're not going to worry about that too much. Almost always, we're going to pick either 1 or 3. Here's our p-value, 0.534%. So what do you think? Is there a significant difference between the grades of my first and second block? If you were a middle schooler, you may look at the mean and say, yes, that is significantly larger. Or you may say, no, that's only about 1%, not a big deal. The t-test will do the talking for us. Not to mention, if you look at the bell curve, it looks like there's more red for my second block in the higher percentage range. And it looks like my first block, the blue class, is a little more shifted to the lower end of the range. However, that is relatively deceiving. The p-value is telling us there's a 53% chance that this is just random in the way it appears. And there is an almost 47% chance that there is a significant difference. So it is possible that there is a significance, but in science, we want 95% confidence that it is significant. And therefore, I would cite this in my conclusion, not significant. The lover grasshopper, I would cite this and say very close, but not significant. And in the first one, I would cite this result, P equals this, and I would say significant, very significant. I guess I didn't add the right number of zeros in that first time. So that is all a t-test is. It's comparing two sets of data, and we're asking ourselves, is it paired or unpaired? And we're asking ourselves, is it two-tailed or one-tailed t-test? That really is all there is to it. There is more to understanding it and definitely more to the statistics behind. But as far as doing this appropriately in the course, this is all you need to know at this point. Any questions, please send me a message. But remember, you... Okay, setuju tak saya kata video ni sangat-sangat membantu. Sangat jelas and very specific, dia terangkan. So, 1 minit lagi 10:30. Okay, 10:30 sharp. So, kita akan berhenti sini. Tuan-tuan puan-puan boleh makan sarapan. Nanti pukul 11 kita sambung balik. Bila sambung balik, kita akan teruskan dengan hands-on. So, berharap semua bersedia. Buka komputer, makan kenyang-kenyang, lepas tu kita buat amali, secara amali. So nanti kita jumpa lagi. Okay, thank you.